回收的饼干铁桶当作劝募箱，古来慈济志工在1013这一天再度组成爱心队伍出发。这一步是走入人群募善念，这弯腰也是自己的心灵调试，学习到要放下自己的身段啊，因为平时如果说要我们志工啊向大家募款这样子的话，可能会觉得很不好意思，但是经过这样子的话呢，会觉得说不管怎么样都愿意去尝试去做一下。也因为这不管，这份诚意直接传达。Sebab ini adalah satu kebaik, satu kelakuan yang baik kalau pada saya. Siapa yang tak mampu ke susah ke, kita boleh tolong. Tak kira itu 50 sen ke, seringgit ke, janji kita boleh tolong. Orang yang macam kebanjiran ke, gempa bumi ke, you boleh mampu, kenapa saya sikit pun tak boleh?I try to help whatever I have lah. Then I feel satisfied and I feel happy when I do this. 劝募身影直到夜晚。我小的时候也是一样，人家帮啊，人家给我吃，我就给人家吃嘛，对不对？帮人家是我们的福气的嘛。是福气，因为此刻一份善念在心中滋长。大爱新闻真善美志工马来西亚报道。